Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Tajuddin harap penggantungan keahlian ditarik balik. Bekas ahli parlimen Pasir Salak itu berkata beliau tidak berhasrat untuk mewakili parti lain dalam pilihan raya negeri. Bekas ahli parlimen Pasir Salak Tajuddin Abdul Rahman tidak berhasrat untuk bertanding mewakili parti lain bagi pilihan raya negeri PRN di 6 negeri akan datang. Sebaliknya, jika rayuan penggantungannya sebagai ahli UMNO ditarik balik, bekas ahli majlis kerja tertinggi UMNO itu mahu membantu jentera parti itu dalam kempen PRN. Kalau saya dilepaskan daripada penggantungan UMNO, sudah tentu akan berkempen dan membantu parti buat kerja. Kalau boleh, saya tidak mahu kemal parti lain, katanya ketika ditemui media di Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri di kediamannya di Pasir Salak hari ini. Terdahulu, media melaporkan Tajuddin mengemukakan rayuan terhadap penggantungan keahliannya selama 6 tahun dan mahu kembali aktif di dalam parti itu. Pada Oktober 2022, UMNO menggantung keahlian Tajuddin selama 6 tahun dan semalam Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi dilaporkan berkata rayuan itu akan dirujuk kepada MKT untuk membuat keputusan. Sementara itu, Tajuddin berkata beliau berharap rayuan penggantungan keahliannya segera dibawa ke MKT UMNO untuk pertimbangan karena menurutnya Parti Melayu itu masih disayanginya dan beliau ingin menyelesaikan isu berkenaan secara baik. Saya rasa penuh yakin sekiranya dibawa ke majlis tertinggi, keputusan adalah positif. Sebab saya sudah menjelaskan dalam surat sebanyak 2 kali sebelum ini dan juga semalam. Bagaimanapun, Tajuddin berkata beliau bersiap sedia hadapi sebarang kemungkinan.